Okey, tring tring. Hello. Selamat petang. Saya Otoman Taro. Sipeng GBB Cameras jabat. Apa ni? Dalam bahasa Melayu ni. Dia kena baca putih tu. Dia orang putih pula. Warna apa sekarang tanya? Ayo. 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 Okey. Jom ni Ultraman. Tring tring. Haiya. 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 Haiya, tak boleh. Hello. Ha. Dah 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 belum. Dah, hello. Tring tring ah. Hello. Hello, selamat petang. Sakit ah. Hello, ni siapa ni? Atau minta roh eh? Ha, hello, selamat. Awak mengejek saya eh? Aku nak nama apa? Okey, okey. Okey, tring tring. Hello, selamat petang. Saya Atau minta roh. Daripada sis PNGB BKMS. Boleh saya bantu? Mesra sikit, boleh saya bantu? Boleh saya bantu? Dalam tu. Okay. Boleh saya bantu? Macam polis pula. Boleh saya bantu? Eh, itu macam budak-budak. Boleh saya bantu kan? Boleh saya bantu? Boleh saya bantu? Haa, okey. Mesra sikit.